di lorong kiri G13. Frederick Henry Doty, KBM Team Brunei. Di lorong kanan G16. Muhammad Mazlan daripada Privateer Sabah. Ujian masa dua. Dan masal di lorong kiri G13 13.85 saat di lorong kanan G16 13.55 saat. Di lorong kanan G08 Omad Imran Norsha daripada Prostrim Sabah. Di lorong kiri G11 Awang Muhammad Ali KBM Team Brunei. Catatan masa di lorong kiri G11 14.139 saat. Di lorong kanan G08 13.56 saat. Di lorong kiri G01 Ilham Jawari Knight of the World Sabah. Di lorong kanan G04 Kevi Bori dari mana Sabah. Isi minyak, siap-siap isi minyak Titan.